Memang dari segi lawanan persahabatan pun nampak kita on the right track lah. Dari segi pelawanan-pelawanan persahabatan yang lalu. Untuk saya, saya agak tengok result tu tak penting. Dari segi peningkatan permainan tu, daripada game ke game tu, saya nampak ada banyak peningkatan daripada game ke game. Itulah matlamat saya menjelang kempen Film Malaysia nanti, kita dapat satu kombinasi yang baik untuk minggu depannya kempen Film Malaysia nanti. Saya dah dapat ramuan atau pemain-pemain yang dalam keadaan yang core player tu dah pasti tu dah. So we are ready for the Malaysia Cup nanti. Lepas saya mengambil alih pasukan Kedah pada pertengahan musim tu, saya banyak bagi peluang untuk pemain-pemain muda, terutama macam Sazuan, untuk bermain. Dia kerap kali bermain di pasukan dan atas guide from the yang senior player tu dapat adapt cepat untuk dalam masuk dalam pasukannya. Dalam pusingan yang kedua tu dah Karim Mami tu dah injet tu. That's why saya beri peluang kepada pemain-pemain yang muda tu. Nampaknya pemain muda tu cepat untuk adaptasi dalam pemain-pemain lainnya. Game pada perlawanan malam ni adalah game yang terakhir untuk saya persiapan atau persediaan untuk kempen Piala Malaysia nanti ya. Selepas ni kita cuma untuk latihan saja kerana seperti mana yang kita tahu tu jadual perlawanan Piala Malaysia nanti agak ketat juga, ada padat juga dia punya program tu ya. Seperti yang kita tahu tu dalam kumpulan kita tu daripada tiga-tiga tim tu daripada Super League, tetapi selepas ujian perlawanan tiga atau empat perlawanan tu nampak kita ada positive sign untuk kita layak untuk suka akhir lah. Tetapi masih lagi kita dianggap sebagai underdog kerana kita daripada tim daripada Premier League ya.